Pindaan Perkara 10 Perlembagaan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu akan bolehkan 6 ahli parlimen mereka yang bertindak menyokong Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim mengosongkan kerusi masing-masing. Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, Perlembagaan Bersatu ketika ini hanya membolehkan kepimpinan parti menggantung 6 ahli parlimen tersebut tanpa memberi kesan kepada kerusi parlimen mereka. Sewaktu berucap dalam pimpinan agung khas Bersatu pada Sabtu, Muhyiddin berkata perbuatan 6 ahli parlimen tersebut yang kononnya menyokong Perdana Menteri atas alasan tiada peruntukan merupakan satu perbuatan hipokrit dan tidak menghormati perjuangan parti dan mandat rakyat. Dengan pilihan ini, insyaAllah setiap ahli Bersatu yang dipilih sebagai ahli parlimen ataupun ahli Dewan Undangan Negeri dalam pilihan raya akan terhenti keahlian dengan serta-merta ataupun dalam bahasa Inggerisnya cease to be a member jika mereka menyatakan sokongan kepada mana-mana pihak yang bertentangan dengan arahan ataupun pendirian. Setuju? Saya sebutkan mereka ini adalah hipokrit. Jika mereka ingin untuk menyokong musuh, mereka patutnya keluar dari parti. Dia buat kenyataan bahawa dia terpaksa menyokong kerana tak ada peruntukan. Kami yang jadi ahli parlimen, adun-adun yang ada peruntukan. Tapi kerana semangat juang kita tak ada peruntukan, kita teruskan perjuangan kita. Enam ahli parlimen tersebut ialah Datuk Zulkarpi Hanapi Tanjung Karang, Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal Bukit Gantang, Zahari Kecik Jeli Mama Azizi Abu Naim Gua Musang, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Kuala Kangsar dan Datuk Suhaili Abdul Rahman Labuan. Melalui pindaan tersebut difahamkan mana-mana ahli Bersatu yang merupakan wakil rakyat yang melakukan ketidakpatuhan terhadap apa-apa arahan yang dikeluarkan oleh Majlis Pimpinan Tertinggi disifatkan terhenti keahliannya secara serta-merta. Susulan itu, Setiausaha Agong di atas arahan Majlis Pimpinan Tertinggi perlu mengeluarkan notis kepada ahli berkenaan untuk maklumkan penamatan keahlian secara serta-merta. Dalam pada itu, Muhyiddin yakin pindaan tersebut akan mendapat sokongan sebulat suara daripada perwakilan yang hadir dan proses seterusnya ialah untuk maklumkan pihak pendaftar pertubuhan ROS. Tambahnya lagi, pihak pimpinan parti juga akan berusaha memastikan ke-6 kerusi ahli parlimen itu dikosongkan dan seterusnya memberi laluan kepada pilihan raya kecil.